Berita terkini. Di dalam kancah bola sepak Malaysia, siapa sahaja yang tidak mengenali Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah FC, iaitu Dato' Sri Muhammad Sanusi Mat Noor. Kita juga tahu, baru-baru ini beliau seolah-olah sengaja untuk mencari perhatian daripada penyokong Johor, apabila beliau dilihat akan memberikan sepenuh sokongan kepada Terengganu FC dalam perlawanan akhir Piala FA. Dengan tindakan tersebut, sudah pasti sebenarnya Sanusi juga ingin mendapatkan sedikit perhatian daripada TMG, seperti biasa. Namun begitu, pasti ada sesetengah penonton akan bertanyakan kepada admin, mengapakah saya tulis tajuk sebegini? Sebelum itu, jika anda suka dengan cara penyampaian yang telah dikongsikan di dalam video ini, tinggalkan sahaja like, dan kepada yang belum menekan loceng, sila tekan loceng untuk saya, kerana dengan hanya cara tersebut, anda telah membantu saya untuk terus meningkatkan algoritma channel ini, seperti dahulu. Terima kasih. Berkenaan Sanusi, kita juga tahu bahawa sebelum perlawanan bermula, beliau seolah-olah mencuba untuk bermain peran psikologi dengan TMG. Namun sebelum perlawanan, kita tidak melihat apa-apa respon balas daripada TMG berkenaan isu tersebut. Dan sudah pasti bahawa Sanusi menyedarinya. Selepas perlawanan berakhir, Sanusi sekali lagi mencuba untuk mendapatkan perhatian khusus dari TMG apabila beliau membuat komen sebegini di ruangan akaun rasminya. Sanusi berkata, "Tahniah JDT, menang Piala FA. Sayangnya, pemain JDT tak pandai cakap Johor." Itulah kata-kata Sanusi menerusi akaun Facebooknya dengan gambar yang sedang berdiri sambil bermain biola. Jelas sekali di sini, Sanusi dilihat mencuba untuk mendapatkan perhatian daripada TMG untuk sekali lagi. Ucapan tahniah yang diberikan oleh Sanusi itu dianggap sangat pedas kerana dilihat seakan menyindir skuad Harimau Selatan yang ketika ini diperkasa dengan ramai pemain naturalisasi di dalam kem JDT. Namun apa yang paling mencuri tumpuan adalah sikap kematangan TMG kerana beliau tetap tenang dan tidak termasuk dalam peran psikologi yang telah dicetuskan oleh Sanusi untuk sebelum perlawanan bermula mahupun selepas perlawanan. Dalam perkembangan yang sama, kejayaan skuad JDT yang menjuarai Piala FA Sabtu lalu boleh dianggap sebagai petanda bahawa Harimau Selatan bakal menyapu bersih semua trofi dalam kancah Liga Malaysia musim ini. Kekahan Sabah di tangan Selangor dalam aksi Liga Super kemarin turut menyaksikan trofi Liga Utama itu hampir pasti akan terus kekal bersama Harimau Selatan buat kali ke-9 berturut-turut sejak musim 2014. JDT kini mendahului Sabah dengan 6 mata di kedudukan teratas Liga dan masih berbaki 6 perlawanan berbanding skuad kendalian Dato' Ong Kem Sui yang hanya memiliki 4 perlawanan sahaja lagi. Secara matematiknya, JDT hanya perlukan 4 lagi kemenangan untuk mengesahkan kejuaraan Liga Super dan berdasarkan prestasi semasa dipamerkan Harimau Selatan, tidak nampak tanda-tanda pasukan lain boleh merampas tahta itu dari mereka pada musim ini. Malah, anak buah Hector Bidoglio mungkin boleh mengesahkan kejuaraan lebih awal sekiranya Sabah terus keciciran mata penting dalam baki 4 perlawanan mereka. Pada pandangan dengan mata kasar, tidak keterlaluan untuk mengatakan bahawa JDT ketika ini sebenarnya sudah boleh merencanakan persiapan terbaik untuk mengintai gelaran Piala Malaysia dan melengkapkan kejuaraan treble. Seandainya JDT berjaya merangkul trofi Liga Super dan Piala Malaysia, Harimau Selatan bukan sahaja bakal merangkul kejuaraan treble mereka buat kali pertama, malah turut menjadi pasukan pertama yang menyapu bersih 4 piala dalam satu musim, termasuk Piala Sultan Ahmad Shah. Skuad 2022 adalah skuad terbaik yang pernah dimiliki JDT dengan berjaya mengekalkan rekod tanpa kalah dalam saingan Liga Super sepanjang musim ini. Dan kemenangan 3-1 ke atas Terengganu di pentas final Piala FA kemarin telah menjadi bukti bahawa prestasi Harimau Selatan sukar digugat. Itulah sedikit berita yang ingin disampaikan selaras dengan perkembangan terkini.